Sejuknya, perasaan apakah ini sejuknya? Hujan, jalan basah. Ini macam ni lah yang paling ditakuti oleh mereka-mereka yang masih menggunakan tayar standard. Woi, basah. Kau. Really, nigga? Wah, ini betul-betul dia deh. Masuk simpang tak pakai signal. Betul-betul dia punya jalan mah. Ni depan lagi. Apa benda abang ni? Seriously, what the fuck are you doing? Apa hoi lah. Main telefon ke? Ye hijau. Apa ke? Hujan. Dah tahulah kamera ni. Portfolio okey lah kot. Kau selalu mendekatku, selalu menemanku. Wih, abang bomba. Baik, pakcik. Pelan-pelan pakcik. Ya, hijau. Hai, alhamdulillah. Alhamdulillah hijau bang. Dah lah gerimis hijau. Janganlah tukar lane time ni bang. Jalan licin ni, tayar standard ni. Viva ni potong. Potong queue.
Janganlah ada yang masuk lane, keluar lane. Tolonglah. Keeper. Ini lagi ni. Apa bondo potong. Mana dia nak pergi? Serabutlah dengan kereta-kereta yang baru nak bagi signal bang. Yang ni pula merah. Aduh, jalan licin pula. The next day. Pastikan sebelum keluar lane ni kena tengok dulu belah kiri, sebab takut ada motor laju kan. Motor laju kita pun main masuk, confirm lah bercium kat situ. Sejuknya perasaan apakah ini? Sejuknya dia tukar lane tiba-tiba. Aku tayar standard ni bergoyang dah depan belakang. Geram. Bahayalah. Aku speechless tadi. Terkedu tu. Motor goyang, jalan basah, dia pun tak berhenti, dia pun tak slowkan kereta dia. Aku tak boleh brake, tayar dah goyang dah. Saya dah macam ni dah, goyang dia. Aduh, bahayalah. Sabarlah labu. Tak apalah, fokus je lah atas jalan. Alhamdulillah tak eksiden. Alhamdulillah. Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. Syukurlah tak jatuh ke tak apa ke. Jatuh sakit dapat, duit pun melayang. R25. Bang, tadi bang ada kereta bang, tukar lane. Report bukan dia dengar pun. Depan ni Rezeki. Sejuknya lah. Stop it. Get some help. Bawa siapa tu? Macam banduan banyak je dalam tu. Okay bang, saya dekat kiri bang. Jangan masuk kiri bang. Jangan masuk kiri. Terima kasih. Apa hal kau berhenti tengah-tengah?
A few moments later. Aku masih dihantui lagi benda tadi. Aduh. Sudahlah, honestly saya memang alhamdulillah bersyukur saya belum pernah lagi jatuh motor. Setakat jatuh macam jatuh stupid tu pernah lah. Yang teruk sangat tu memang tak pernah. That's why saya sangat takut. Kadang-kadang bukan salah kita tau, salah orang lain. Kita yang tanggung sakit. Macam motor ni, kau salah ke tak salah ke, kalau eksiden kau yang sakit, confirm sakit. Kalau bukan badan kau sakit, poket kau yang sakit. Rezeki sangat, dua-dua sakit. Badan sakit, poket pun sakit. Aduh. Oi, nasib baik. Nasib baik